Pertandingan Chonan World Dance Festival merupakan satu pertandingan peringkat antarabangsa yang begitu prestigious sekali, yang melibatkan negara daripada seluruh dunia yang terdiri daripada 75 buah negara yang ahli FIDAF, iaitu Federation International Dance Festival. Dan ini adalah kali kelima Malaysia mengambil bahagian. Sebelum ini di mana UTP telah mewakili Malaysia dan sehingga mencapai tempat yang pertama, first prize. Dan tahun ini kita menghantar Unimas sebagai wakil Malaysia kerana uniknya tarian dan persembahan yang dibawa oleh tim daripada Bayu Unimas, iaitu persembahan daripada etnik Melayu, Melanau dan juga orang Ulu. Dan saya berpendapat bahawa inilah satu persembahan yang begitu baik sekali, satu persembahan yang mantap yang insyaAllah membawa nama baik Malaysia melalui budaya yang dibawa daripada kumpulan Bayu Unimas. Saya mengucapkan terima kasih kepada UTP kerana memberi kepercayaan kepada Universiti Malaysia Sarawak untuk mewakili Malaysia ke pertandingan di peringkat antarabangsa, iaitu di Korea seperti mana disebutkan tadi. Dan sudah tentulah bagi pihak Unimas, saya berasa amat bangga di atas pemilihan ini dan menaruh harapan yang besar agar kontijen Unimas yang mewakili Malaysia selepas ini dikenali sebagai Malaysia berjaya membawa balik kemenangan untuk kita kongsikan bersama. Saya kira rakyat Malaysia, seluruh rakyat Malaysia yang mungkin akan menjadi kebanggaan kepada kita semua di Malaysia nanti. Apapun yang paling penting selain daripada pertandingan ini dan kemenangan adalah keinginan kita untuk menonjolkan budaya dan warisan kita di peringkat antarabangsa. Selain daripada pertandingan, yang lebih penting daripada pertandingan itu adalah supaya masyarakat luar mengenali budaya dan persembahan-persembahan yang ada di Malaysia ini untuk mereka kongsi bersama, kerana ini merupakan juga antara salah satu cara untuk kita menarik minat pelancong datang ke Malaysia. Berarti bagi saya banyak sekali peluang yang kita boleh wujudkan, bukan hanya untuk pertandingan tetapi juga mewujudkan peluang-peluang lain seperti minat pelancong untuk datang ke Malaysia dan sebagainya. Jadi kita boleh lihat strategi ini adalah strategi serampang dua mata yang bukan hanya berfokuskan kepada persembahan kebudayaan semata-mata. Saya ucapkan all the best kepada kumpulan Bayu Universiti Malaysia Sarawak, UNIMAS, yang akan mewakili Malaysia ke Chonan World Dance Festival. Kekuatan Bayu untuk ke Chonan World Dance Festival ni ialah seramai 26 orang, di mana 13 orang penari kita ada terdiri daripada pelajar-pelajar kita dari pelbagai pengajian di UNIMAS, dan pemuzik dan vokal dan daripada staff daripada unit kebudayaan dan kesenian. InsyaAllah team up dua-dua ni kombinasi, InsyaAllah kita boleh menang untuk 5 kategori yang kita akan masuk, di mana yang pertama ialah gala show ni selama 10 minit, dan kita masuk juga untuk kategori tarian 5 minit, dan kita ada tarian couple untuk 2 orang, dan kita ada street parade ya, perarakan di jalan raya ya. Dan satu lagi yang last ialah solo, iaitu funny dance ya. Kita akan seorang pelajar, dia akan masuk dengan battle funny dance seorang ya. So insyaAllah kami akan berangkat pada 26 hari bulan ni ya, terus langsung daripada Kuching ke Kuala Lumpur, terus pergi ke Seoul dan baliknya pada 4 hari bulan insyaAllah. Jadi minta doakan kami menanglah ya untuk kali ini, dan untuk yang akan datang boleh doakan dulu lah. InsyaAllah kami akan menang. Amin.
boleh. Yeehaw!